Ada beza eh, antara subsidi ditarik balik dengan pengstrukturan semula subsidi. Tapi kalau pengstrukturan semula tu, dia susun balik berapa nak bagi, macam mana nak bagi, berapa yang dapat supaya tak ada yang tercicik. Ditarik balik ataupun ditamat ni macam subsidi ayam dan juga telur dan in order for this to happen, you kena buat benda ni by phases. Sebab bila you buat secara berperingkat, secara tersusun, bekalan stable, harga stable dan tak akan naik. Langkah ni macam langkah berani mati sikit lah. Masa kerajaan announce benda ni, orang marah dan orang expect harga akan naik, barang dekat kedai akan naik. Dah kenapa lama sabu buat macam ni? Dah lah tak populis, boleh pula hilang undi. Tapi pada waktu itu, benda ni bukan semata-mata suka-suka nak tolak. Pada masa tu, kos pengeluaran telur ayam yang menggunakan soya dan juga jagung bijian menunjukkan penurunan. Tapi Malaysia membelanjakan 3.8 bilion untuk subsidi telur dan ayam semenjak 2022. Jadi kenapa subsidi harus terus diberikan kepada telur dan ayam bila mana ia tidak memberikan manfaat kepada rakyat? Sebab itulah kerajaan membuat decision untuk menilai balik pemberian subsidi pada telur dan juga ayam. Bila ia diadjust dengan betul, bekalan mencukupi, food security pun ada, harga stable dan harga tidak boleh dimainkan oleh pengeluar sebab harga pendapatan mereka dah kembali stable, jadi subsidi ini boleh pun diberhentikan. Big kurus kepada Abang Mak Sabu kerana kita berjaya menjimat 1.2 bilion setiap tahun. Dan dana ini diberikan ataupun dimasukkan balik dalam konteks stabilkan harga makanan yang lain. Dan jangan dilupakan banyak lagi keperluan rakyat yang lain yang mendesak. Dan benda ni sangat selari dengan hasrat kerajaan yang mensasarkan subsidi kepada golongan sasar bukan kepada semua. Korang bayangkan harga subsidi kita pada telur dengan ayam sebelum ini boleh digunakan pakai oleh foreigner juga. Sedangkan subsidi adalah hak milik rakyat Malaysia.